Bansara Faculty Ecology Manusia University Putra Malaysia UPM Prof. Madya Dr. Muhammad Izani Muhammad Zain berkata beliau melihat Abdul Rauf, Mas Ermiyati, Idris dan Muhammad Rafiq ketika ini mendapat sokongan yang seimbang dengan calon lawan yang ditandingi mereka di kerusi masing-masing berdasarkan beberapa faktor. Di Tanjung Bidara, Abdul Rauf dan Mas Ermiyati mempunyai pengalaman dari segi pentadbiran dan politik, namun pada masa yang sama mereka juga terpalit dengan sejarah hitam seperti isu lompat parti dan integriti. Idris mungkin mempunyai sokongan pengundi bukan Melayu daripada PhD Asahan, namun kematian Ketua UMNO Bahagian Alor Gajang yang juga bekas ahli Dewan Undangan Negeri Adun, itu Datuk Seri Abdul Afaar Atan semalam mungkin meraih undi simpati kepada BN, katanya ketika dihubungi bernama di sini hari ini.